saya. Diet plan saya 800 kalori per day. So hari ni breakfast ni 300 ml air dalam cawan ni, macam gelas ni. Ini 600 ml. 600 ml. Okay. Jambu separuh sahaja, 70 kalori je. 70 kalori. Okay, so ni special sikit lah saya buat. Ni kopi percampur, saya mencampurkan dengan batu soda. Tahu kan hasil batu soda tu? Kalau kita makan ikut biji-biji pun kena ikut ganjil juga eh. So saya ambil kopi percampur ni pun 700 dah separuh sahaja. Maksudnya 93 kalori. Okay. So hari ni total kalori bahagian breakfast 163 sahaja. So yang selebihnya saya nak bawa kepada dinner. Nak bagi kenyang, rasa kenyang lama sikit. Diet 800 kalori per day. So dinner saya, saya campur buat macam sup-sup pekat sikit. Ini mama kita bagi lah. Beras perang, ada ayam separuh, satu ketul, separuh daripada satu ketul.